Lim Guan Eng menyelar Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin atas dakwaannya bahawa Kerajaan Perpaduan akan meminda Perlembagaan Persekutuan berkaitan persempadanan semula kawasan pilihan raya sekiranya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional memenangi PRK Pulai. Pengerusi DAP itu berkata, perkara tersebut tidak pernah dibincangkan dalam kalangan ahli parlimen kerajaan dan urusan persempadanan semula kawasan pilihan raya hanya boleh dilaksanakan Suruhanjaya Pilihan Raya. Terdahulu Muhyiddin ketika berceramah di Kempas Johor dilapor berkata, kerajaan ingin majoriti 2/3 di Dewan Rakyat supaya boleh meminda persempadanan semula kawasan pilihan raya dengan menambah kawasan pilihan raya daripada 222 kepada 300 kerusi. Menurut Muhyiddin, jika PN menang PRK Pulai 9 September ini, ia akan menafikan majoriti 2/3 PHBN di Parlimen, seterusnya memberi kesan besar dalam soal pindaan perlembagaan. Justru beliau berkata PRK Parlimen Pulai cukup penting untuk memastikan kerajaan tidak sesuka hati meminda perlembagaan terutama persempadanan semula kawasan pilihan raya.